Blue Archipelago Berhad yang memajukan penternakan udang putih di ladang akuakultur udang bersepadu Aisyab di Kampung Nyatu Setiu mensasarkan 81% hasil pengeluarannya diekspor ke negara Jepun. Ketua Pegawai Eksekutifnya Abu Bakar Ibrahim berkata selain faktor permintaan yang tinggi, Jepun antara negara yang menempah udang tanpa kepala dan kulit. Faktor itu katanya membawa kepada kewujudan industri hiliran kepada usahawan tempatan dengan membuka kilang pemprosesan lain pada masa depan. Beliau berkata demikian sewaktu menyampaikan taklimat operasi Aisyab sempena keberangkatan Sultan Terengganu, Sultan Mizan Zainal Abidin dan Sultanah Terengganu, Sultanah Nur Zahirah ke ladang itu. Mengiringi baginda berdua, Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Said, Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Mazlan Ngah, Pengerusi Jabatan Kuasa Pertanian dan Industri Asas Tani Yang Berhormat Ashari Idris dan kenamaan lain.